Okay, so sekarang ni aku kena apa ni, buat longest wheelie eh. Kacang ya, nak tengok benda, nak tengok benda. Okay, tengok. Santai Jack, santai Jack, ni motor padu, baik boleh tembak lagi je, tengok, boleh tembak orang lagi. Santai Jack, kalau tak nak, kalau tak nak tembak, jap sabar sabar, kalau tak nak tembak tak apa, ada cara lain. Point middle finger, point middle finger, lepak santai saja, santai, satu tangan boleh, tengok satu tangan boleh, santai Bob. Point middle finger lagi, ah, point kat orang, ah, itu dia. Itu dia, tengok dah 1000+ feet. Bukan kaleng-kaleng, boleh belok lagi. Bukan kaleng-kaleng aku ni. Tengok, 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 tengok. Oi, tunjuk jari. Dah nak 2000, kau tengok yang lainnya. 300+ je, apa benda diorang? Tak ada, tak ada. Diorang ni semua budak noob lah. Diorang semua noob-noob je. Tengok aku. Santai je, santai. Dia ingat aku hacker ke? Tak ada makna aku hacker tu. Eh, but aku tahulah wheelie aku. Lama tapi tak payah nak. Eh, anjing betul lah. Menganjing tu, menganjing.